Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Keadilan untuk Najib sedang diusahakan, kata Zahid. Putrajaya Presiden UMNO Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memberi jaminan sikap dan layanan parti itu kepada bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Razak tidak pernah berubah. Beliau yang juga timbalan Perdana Menteri berkata usaha parti tetap terus berjalan untuk mendapatkan keadilan kepada bekas Presiden UMNO itu di bawah Kerajaan Perpaduan ketika ini. Namun, tegas beliau apa yang dilakukan tidak perlu diperjelaskan kepada umum. Ketika bertemu Najib sebelum ini, perkara ini dinyatakan kepada saya supaya kita jangan terjebak dengan permainan pihak luar. Usaha parti berjalan, begitu juga proses keadilan tetap dilakukan.